Tidak siapa yang akan hiraukan kita tatkala kita berada di tanah-tanah perkuburan yang setiap kali kita lalu, tuan-tuan, setiap hari kita lalu, dan kita tidak akan pedulikan tempat-tempat ini. Ini kenyataannya. Ini kenyataannya. Dan apabila besok orang bawa kita masuk di sana, kita juga tidak akan dipedulikan. Tetapi siapa yang akan bersama-sama dengan kita? Amal salat. Itu Nabi kata, yang mengiringi kamu ketika kamu dibawa ke kubur, 3, 1 harta, 2 kawan-kawan, makhluk, anak-anak, isteri, dan yang ketiga amal saleh. 2 balik dan 1 tinggal. Ini yang menjadi kawan kita di sana di yaumul akhirah, di alamul barzakh. Dan tapi kita kena tanya, sebanyak mana amal saleh kita yang boleh kita banggakan untuk jadi kawan kita di alam barzakh? Sebanyak mana? Ini yang kita kena persoalkan. Ini yang kena muhasabahkan. Yang kedua, tuan-tuan, masya-Allah, tanda iaitu orang yang mencintai Allah, iaitu ia mencintai Allah lebih daripada segala perkara yang ia cinta. Maknanya dia mendahului Allah. Apa-apa dalam semua perkara dia akan dahulukan Allah. Dia akan dulukan Rasul. Apa-apa dalam semua perkara dia akan dulukan Allah, dia akan dahulukan Rasul. Kita nak sampai bulan dipanggil bulan korban. Ini bukan cerita lembu besar, lembu kecil. Ini cerita siapa yang boleh berkorban untuk Allah. Bukan ceritanya yang besar atau yang kecil. Lembu ni kecil, lembu ni besar. Allah tak tengok yang tu. Allah tengok, engkau boleh tak bagi aku dalam 1 tahun, aku cuma minta 2 kali saja harta engkau. Sekali ketika Aidil Fitri, iaitu zakat fitrah yang wajib, aku minta tak banyak, 7 riyal. Aidil Adha, aku minta 650, ada tempat minta 700. Aku dah bagi kamu harta banyak, bukannya 1 tahun, 60 tahun kamu hidup, kata Allah. Dan Allah sebut dalam Al-Quran, thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Semua nikmat yang aku bagi, aku akan tanya besok. Tetapi kalau orang ini dapat beri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka nikmat ini menjadi harta ia di yaumul akhirah. Allah sangat sayang orang yang sanggup berkorban untuk dia. Tuan-tuan, pada Allah tidak ada nilai. Kalau kita tidak taat kepada Allah, tidak akan kurang kekayaan Allah. Kalau kita taat kepada Allah sekalipun, tidak akan bertambah kekayaan Allah. Sebab Allah tidak mengambil apa-apa faedah. Setiap apa yang kita buat, Allah bagi semula ke kita. Setiap apa yang kita buat, Allah bagi semula ke kita. Allah nak tengok engkau ni benar-benar tak nak jadi hamba aku. Allah nak tengok engkau benar-benar dah nak jadi hamba aku, kata Allah. Kadang-kadang kita berkira, saya telah korban tahun lepas, takkan hari ini, tahun ini saya nak buat. Saya dah korban 3 kali dah. Ya Allah, Allah tak pernah kira dengan kita. Allah tak pernah kira dengan kita. Hari-hari Allah bagi kita nikmat dan Allah tidak pernah kira dengan kita. Kenapa kita berkira dengan Allah? Tuan-tuan, Allah sumbatkan 1 lubang hidung kita cukup, kita telah menadahkan 2 tangan kita kepada Allah. Jangan banyak, tuan-tuan. Allah tahan 1 lubang daripada hidung kita. Kita dah angkat tangan dengan Allah. Ya Allah, bagi aku sihat. Ya Allah, bagi aku hidup. Ya Allah, bagi aku hidup panjang umur aku. Ya Allah, kita akan angkat 2 tangan kita kepada Allah. Bukan 1 tangan, tuan-tuan. Kita kalau minta dengan orang, kita minta 1 tangan, tuan-tuan. Pak Haji, boleh tak tolong saya? Tetapi hinanya kita dengan Allah,
kita angkat dua tangan kita minta dengan Allah. Masa kita sakit, kita tak minta dengan doktor, tuan-tuan. Masa kita sakit, kita nak buat bypass, saluran jantung kita sumbat, kita tak minta dengan doktor, doktor tolong sihatkan saya. Kita minta dengan Allah yang tak nampak ni. Kita minta dengan dia. Kita angkat tangan sebelum tidur, ya Allah, besok aku nak operation, mudahkan, sihatkan. Kita bukan minta dengan doktor pakar, tidak. Pada ketika itu baru kita merasakan Allah itu ada. Kita dimiliki oleh Allah, kita kepunyaan Allah pada waktu itulah. Tuan-tuan, alhamdulillah Allah bagi kita, Allah kabulkan doa kita. Tapi kalau Allah tidak kabulkan doa kita, bagaimana pada ketika itu Allah hentikan nafas kita dan kita telah kembali menemui Allah. Itu yang saya katakan, Allah sayang dekat kita, tuan-tuan. Kalau kita fikirkan tentang kasih sayang Allah, nescaya kita tak mampu nak balas kasih sayang Allah. Sayangnya Allah kepada kita ni, Masya Allah. Sayangnya Allah kepada kita, khususnya umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seumpama, tuan-tuan, raya haji yang nak datang ini, saya nak bagi tahu tentang besarnya kasih sayang Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang menghidupkan malam hari raya, nescaya Allah ampunkan dosanya. Dan siapa yang menghidupkan malam hari raya dan membaca dua zikir ini, lalu Allah kurniakan kepadanya 12,000 nur di dalam kuburnya. Kita takkan dapat benda ni jika kita tidak duduk dalam umat Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, siapa yang pasti liang lahat dia terang? Saya sendiri saya tak pasti kubur saya terang atau gelap. Tapi bila Nabi janjikan sesuatu, Nabi tidak akan bohong. Nabi tak pernah bohong, Nabi tak pernah tipu kita. Tetapi siapa yang akan bersungguh-sungguh untuk membaca dua wirid ini, riwayat daripada Ibnu Majah, siapa yang nak sungguh-sungguh kubur dia terang, siapa yang nak sungguh-sungguh selamat di alam barzah, mereka yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dua wirid ini, tuan-tuan? Satu, tahlil yang tuan-tuan baca lepas sembahyang. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Malam hari raya kita baca 400 kali. Habis tentang baca tasbih, Subhanallahil azim wa bihamdi, Subhanallahil azim wa bihamdi, Subhanallahil azim wa bihamdi, Subhanallahil azim wa bihamdi. Semalam saya mengajar di surah Al-Hikmah pada Midin. Saya bagikan amalan malam raya. Selepas daripada habis kuliah, anak-anak murid, Tuan Guru Ustaz Haji Ismail jumpa saya. Dia kata, Ustaz, dulu Ustaz Ismail selalu ingatkan kita tiap-tiap malam raya. Alhamdulillah Ustaz, bila Tuan Guru tak ada, Ustaz ingatkan kami pula.
Tuan-tuan, orang yang selalu nampak kepada akhirat, mereka tak akan lepaskan peluang-peluang. Mereka tak akan lepas peluang-peluang ni, tuan-tuan. Mereka akan rebut peluang ni. Lagi pula saat umur kita hampir kepada kematian, saat umur kita akan dipanggil oleh Allah pada bila masa yang kita tak tahu pun.